So Fira, okay, kalau Miss Rose tengok dia 23 hari bulan sehingga order Fira, Puan Fira 6 hari bulan 6. Puan Fira dah ambil 85 botol cordial. Okay, kalau kita tengok daripada segi Puan Fira, sebenarnya sepanjang untuk Mei saja, Mei tu baru bermula 23 sehingga 31 hari bulan, RM950 untuk Mei. And then Puan Fira baru order yang 3 dozen tu RM684. So bila Miss Miss kira sebenarnya income Fira dalam masa 15 hari saja tu yang Fira dah RM1,634 dah sebenarnya. Ya, betul. Alhamdulillah. Fira memang tak tak tahu macam mana, tahu tak macam Fira buat memang, je tu Memang tak sangka pun Fira akan boleh capai tahap macam ni lah. Sebab Fira rasa okay takpe, kita cuba. Fira suka nak mencuba benda yang baru. Macam tu lah.